adalah sebahagian projek ibu adalah merupakan sebahagian daripada program pembasmian kemiskinan yang kita lakukan melalui Yayasan Bina Upaya. Dan alhamdulillah macam kes yang berlaku ini kira-kira seminggu yang lalu dimaklumkan kepada kita, maka pada minggu ini kita telah pun memulakan pembinaan rumah ini kerana melalui yayasan. Meskipun kita mempunyai peruntukan yang yang terhad, kita dapat mengurangkan proses-proses yang boleh melambatkan. Jadi dengan adanya sedikit sebanyak bantuan-bantuan daripada warga-warga yang prihatin, termasuk juga melalui bantuan kerajaan negeri, kita berjaya mewujudkan sebuah rumah untuk untuk saudara Firdaus ataupun Wan. Beliau merupakan seorang OKU yang amat rajin bekerja di kawasan ini, tapi malangnya tidak mempunyai sebuah rumah. Dan isterinya juga merupakan seorang IKU, jadi OKU. Dan saya harap dengan adanya rumah, beliau menyebut pada saya tadi bahawa beliau rasa amat terharu. Dan saya kata tak apa, ini adalah sumbangan daripada kerajaan negeri yang kita sentiasa turun dan prihatin dengan masalah yang berlaku di kalangan rakyat kita. Mana isteri Wan? Mana isteri? Isteri, duduk belakang Wan. Isteri Wan duduk belakang Wan. Tak nak bagi soal ni. Yang akan diserahkan oleh Yang Berhormat Datuk Seri. Dipersilakan. Berdaus Puan. Ini pegang. Okey, pegang Berdaus. Pegang. Okay.